Pasukan polis Marin Labuan merampas bungkusan rokok di dalam bot penambang dalam cubaan diseludup ke luar dari Labuan tanpa menjelaskan cukai. Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 4 Sabah, ACP Mohd Pajri Ali berkata, ia hasil rondaan Ops Gelora khas di perairan laut pelabuhan Labuan. Bungkusan mengandungi 15 karton rokok itu disembunyikan di ruang simpanan tangki minyak, namun tiada penumpang mengaku barang tersebut milik mereka. Barang rampasan dianggarkan berjumlah hampir RM4,000 itu dibawa ke pangkalan markas operasi Polis Marin. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967.